Perikatan Nasional akan mengadakan jelajah dalam masa terdekat berhubung langkah kerajaan membenarkan ahli kumpulan wang simpanan pekerja menggunakan caruman sebagai fasiliti sokongan kepada bank. Ketua WIPPN Takiuddin Hassan berkata, kempen itu akan diadakan bagi menjelaskan kepada rakyat bahawa langkah itu bercanggah Akta KWSP 1991. Takiuddin turut tidak berpuas hati apabila usul supaya Perdana Menteri Anwar Ibrahim dirujuk kepada jawatankuasa hak dan kebebasan parlimen kerana membuat kenyataan mengelirukan ditolak di Dewan Rakyat. Kenyataan yang dikatakan mengelirukan itu adalah langkah membenarkan wang caruman digunakan sebagai sandaran kepada bank untuk pembiayaan kewangan tidak bercanggah dengan Akta KWSP. Terdahulu, hampir semua ahli parlimen pembangkang keluar Dewan Rakyat sebagai tanda protes selepas usul dikemukakan ahli parlimen Macang, Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal untuk membincangkan pengeluaran KWSP secara bersasar ditolak.